وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. Telah berkata Imamul Allamah Ibnu Qudamah Al-Maqdisi, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Doa dengan khusyuk. Hendaklah doamu dilakukan dengan penuh merendah diri, khusyuk, menangis dan merintih. Setengah mereka berkata, sesungguhnya aku mengetahui bilakah Tuhanku mengkabulkan permintaanku, iaitu apabila hatiku bergementar, kulitku meremang, kedua mataku mengalirkan air mata, maka telah dimustajabkan permintaanku. Ummu Darda radhiyallahu ta'ala anha berkata kepada Syahar bin Hausyab, tidakkah engkau merasa gementar? Dia menjawab, ya. Beliau berkata, berdoalah ketika itu, sesungguhnya doa akan dimakbulkan ketika itu. Daripada Abi Jalj, dia berkata, Allah Ta'ala telah mewahyukan kepada Musa AS, wahai Musa, apabila engkau mengingatiku, maka ingatlah aku dalam keadaan seluruh anggota badanmu bergementar. Dan apabila engkau berdoa kepadaku, maka jadikan lidahmu di belakang hatimu. Dan apabila engkau berdiri di hadapanku, maka berdirilah sebagai seorang yang hina dan lemah. Celaka dirimu, kerana ianya memang layak dicela. Celaka dirimu, celalah dirimu. Yang tepatnya begitu. Celalah dirimu, kerana ianya memang layak dicela. Serulah aku ketika engkau ingin menyeruku dengan hatimu yang gentar dan lidah yang benar. Serahkan urusanmu kepada Allah Ta'ala dan campakkannya di hadapannya. Hendaklah hatimu meyakini bahawa engkau tidak akan memperolehi apa-apa rezeki dan kebaikan melainkan apa yang ditakdirkan oleh Allah SWT buatmu, walaupun engkau berusaha bersungguh-sungguh bagi mendapatkannya dengan segala halau yang ada di langit dan di bumi. Tidak akan berlaku sesuatu yang engkau benci, melainkan apa yang ditulis oleh Allah Ta'ala buatmu, walaupun berkumpul segala makhluk di langit dan di bumi bagi mendatangkan kemudaratan kepadamu. Sesungguhnya apa yang menimpa kamu tidak akan tersilap, dan apa yang terlepas itu bukanlah akan menimpa kamu. Dan ketahuilah bahawa siapa pun yang karam di tengah laut lalu berpaut pada papan untuk hidup, dia lebih berhajat kepada Allah Ta'ala dan kepada belas kasih Allah Ta'ala berbanding dengan orang yang berada di rumah di sisi keluarga dan hartanya. Sesungguhnya segala sebab yang ada padanya adalah di bawah kekuasaan Allah Ta'ala, sebagaimana sebab terselamatnya orang yang tenggelam atas kuasanya. Apabila engkau telah memahaminya dalam hatimu, maka bergantunglah kepada Allah Ta'ala sebagaimana pergantungan orang yang tenggelam. Dia tidak tahu ada apa yang mampu menyelamatkannya melainkan Allah. Hendaklah engkau sentiasa mempunyai sifat warak dan menjauhi segala yang syubhah, kerana sesungguhnya siapa yang terjerumus dalam perkara syubhah, maka dia amat dekat dengan perkara yang haram. Seumpama orang yang mengembala hampir dengan kawasan larangan, pasti hampir ia akan mencerobohnya. Jagalah malammu untuk bersendirian dengan Tuhanmu, dan mintalah daripada Allah segala hajat keperluanmu. Merendah dirilah kepadanya dan tunduk di sisinya. Maka sesungguhnya telah diriwayatkan bahawa seorang lelaki berkata, aku telah mengunjungi Bishr dan dia bertanya kepadaku, kenapa engkau datang menemuiku? Aku menjawab, kerana ada masalah. Dia berkata, apa dia? Aku berkata, aku orang yang mempunyai banyak hutang sehingga tidak tahu bagaimana hendak melunaskannya. Bishr berkata, hidupkan malammu dengan ibadat.
Selepas itu aku bertanyakan soalan yang sama kepada Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal. Dia berkata, hidupkan malammu dengan ibadat. Dia berkata, kedua-dua mereka menunjukkan kepada aku bahawa jawapan yang sama, iaitu supaya dihidupkan malam hari. Apabila engkau meminta, mintalah daripada Allah Ta'ala dalam keadaan engkau amat yakin. Oh, dia mengetahui keadaan dirimu, sentiasa memerhatikanmu, mendengar doamu, dekat denganmu, berkuasa untuk mengkabulkan permintaanmu. Itu semua tiada yang berat bagi Allah. Bila engkau memohon sesuatu daripada Allah Ta'ala, maka mintalah apa yang paling baik, kerana engkau tiada mengetahui apa yang bakal terjadi kepadamu nanti. Dan sekiranya Allah Ta'ala berkehendak memberikan sesuatu kepadamu, dia pasti akan memberi kemahuanmu dan memilih apa yang baik untukmu, maka dihimpunkan kepadamu dua kebaikan. Sekiranya Allah Ta'ala tidak menyegerakan permohonan engkau, maka janganlah berputus asa. Janganlah engkau jemu untuk terus bermohon kepadanya. Diriwayatkan, sebahagian mereka berkata, sesungguhnya Allah Ta'ala telah memilih yang terbaik untuk hamba-Nya, iaitu bagi sesiapa yang banyak mengadu pada Allah Ta'ala akan hajatnya. Ketahuilah, sesungguhnya Allah Ta'ala bila dia memandang kepadamu dan mengetahui, sesungguhnya engkau telah menjadikannya sebagai sandaran dan pelindunganmu, dan hanya engkau mengadu kepadanya sahaja, seluruh hajat keperluanmu, dia pasti akan mengurniakan kepadamu lebih baik daripada apa yang engkau inginkan, dan memuliakanmu lebih daripada engkau gambarkan. Sekiranya Allah Ta'ala menyerahkan pemberiannya kepadamu, maka sesungguhnya dia telah menghimpunkan permintaanmu demi kebaikan dunia serta akhirat. Sekiranya dia belum memperkenankan doamu dengan segera, maka sesungguhnya dia pasti akan menggantikan apa yang lebih baik daripada apa yang engkau inginkan, dan kamu pasti akan berada dalam kebaikan dalam kedua-dua perkara itu. Muslimin dan muslimat sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, tajuk kita pada malam ini ialah doa dengan khusyuk. Al-Imam Ibn Qudamah Al-Maqdisi letak tajuk doa dengan khusyuk. Beliau tidak meletak tajuk doa sahaja, tapi terus diberikan satu syarat yang sinonim dengan doa. Doa mesti dengan khusyuk. Maka dalam makna khusyuk tadi terhimpun segala adab-adab, terhimpun padanya segala cara untuk menjadikan hasil doa itu benar-benar memberi manfaat dunia dan akhirat. Hasil doa itu benar-benar mendidik jiwa kita, benar-benar menundukkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kita semua tahu tentang perintah supaya kita berdoa. Bila mana Allah Taala menyebut dalam Al-Quranul Karim, ud'uni astajib lakum. Mintalah kepadaku akan kuperkenankan. Bahkan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa menyuruh kita menadah tangan, mengangkat tangan, memohon, meminta, mengadu kepada Allah Ta'ala. Kerana ini menunjukkan perhambaan. Bahkan baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan ad-du'a huwal ibadah. Doa itu ibadat. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyebut ad-du'a'u silahul mu'min. Doa senjata orang beriman. Baik, kalau kita sebut senjata, senjata itu sahaja tidak cukup kalau kita tak guna dengan betul. Kalau pergelangan tangan kita tak kuat untuk memegang senjata dan kita tak tahu bagaimana nak tetak kanan ke kiri, atas ke bawah, maka senjata tadi tak berfungsi. Doa itu senjata. Kita tahu tentang tajamnya doa. Ia senjata. Tetapi bagaimana kita nak menekuni adab-adabnya. Kalau saya katakan saya beri senjata, kalau dulu pedang, kalau hari ini beri pistol, beri senapang. Ini memang senjata bahaya, boleh membunuh. Tapi kalau saya tak reti guna dan saya tak pandai guna, maka dia tak akan berkesan. Saya mesti buat latihan dalam penggunaan senjata. Saya mesti fokus, saya mesti berusaha keras sehingga saya mampu jadi sniper. Sehingga saya boleh pegang senjata tadi, saya tembak, saya dapat bidik dengan tepat. Bukan mungkin satu peluru, saya boleh lumpuhkan 5-6 musuh sekaligus. Ini kalau kita kaitkan doa, itu senjata. Di ramai orang berkata, saya dah doa, saya tak dapat apa-apa. Ya, umpama kamu diberi senjata dan kamu tak nak buat apa-apa. Sepatutnya kamu ambil senjata, tebas, kamu ambil senjata, gunakan, kamu tahu cara nak gunakan, maka senjata itu bermanfaat. Jadi di sinilah pokok pangkal asas yang nak disebut oleh Imam Ibn Qudamah. Doa dengan khusyuk.
Bagaimana penggunaan senjata? Kita nak benar-benar guna senjata ini. Sebab tuan-tuan sekalian, orang-orang kafir, mereka tak akan gunakan doa sebagai senjata. Bahkan mereka gunakan keegoan mereka, usaha mereka dan juga sifat-sifat material sebagai senjata. Hanya orang beriman yang berdoa kepada Allah dan ianya bersifat ibadat dan bersifat senjata. Maka asas pertama kita kena faham doa itu perlu dilakukan dengan khusyuk. Dan istilah khusyuk maknanya kita tahu merendah diri. Khusyuk maknanya kita fokus betul-betul pada doa. Dan kita fokus betul-betul kepada adab-adab, tata cara, tata susila dan segala perkara yang bersangkutan dengan doa tadi. Arti doa perlu dilakukan dengan cara yang betul. Baik, lihat bagaimana Imam Ibnu Qudamah menyebut secara perenggan demi perenggan bagaimana cara kita nak berdoa. Bila beliau mengatakan, hendaklah doa dilakukan dengan penuh merendahkan diri. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-A'raf, hendaklah kamu doa kepada Allah tadarru'an wa khufyah. Apa maksud tadarru'an? Maksudnya ialah tazallulan, rendah diri. Merendah diri dan khusyuk, menangis dan merintih. Bahkan Allah Ta'ala suka seorang hamba menadah tangan dalam keadaan menangis kepadanya. Tidak ada air mata yang paling berharga atas dunia melainkan air mata yang ditumpahkan di hadapan Allah. Yang ditumpahkan kerana Allah. Yang ditumpahkan ketika mana kita sedang bermuamalah dengan Allah, beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Air matanya amat disukai, amat dicintai. Oleh sebab itu, menangis dalam keadaan, berdoa dalam keadaan menangis ialah tanda-tanda doa itu mustajab. Tanda-tanda doa itu diterima. Setengah mereka berkata, yang ini setengah ulama kata, sesungguhnya aku tahu bila Allah nak kabul permintaan. Kita diperintahkan berdoa dan Allah akan mengkabulkan. Namun sebelum datang pengkabulan, dia akan datang alamat. Kata ulama, aku tahu bila doa bagaimana mustajab. Bila mana aku berdoa dalam keadaan hati itu gemetar. Hatiku rasa macam gerun, rasa takut, rasa dalam keadaan kulitku meremang, rasa macam, kita katakan macam kena karen macam tu. Dia rasa macam satu pelukan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka aku tahu itu waktu mustajab. Ya, para ulama ketika mana mereka membahaskan tentang doa, mereka bukan cerita sekadar bercerita tentang adab, akhlak dalam berdoa dan sebagainya. Mereka juga memberitahu bagaimana alamat-alamat doa itu dimustajab. Yang pertama, tanda doa itu nak mustajab bila Allah ilhamkan kita berdoa. Itu sudah satu tanda. Kata Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, aku tidak fikirkan bebanan dimustajabkan doa, tapi yang aku fikirkan bila aku tidak diilhamkan oleh Allah untuk berdoa. Kerana kemustajaban berada dalam doa. Artinya tuan-tuan sekalian, bila mana kita diilhamkan berdoa, kita dimudahkan berdoa, maknanya doa kita insya-Allah diterima. Yang kedua, tanda alamat doa itu Allah terima, sesudah kita berdoa hilang rasa sedih kita. Zalat humumuna, sedih kita tak ada. Waktu kita doa memang kita merintih, merayu, meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila dah kita cakap, dah kita doa, dah kita munajat, dia macam berlaku ketenangan mendadak. Hilang rasa sedih. Maka itu tanda kedua kata ulama. Yang ketiga, tanda doa itu mustajab bila mana datang rasa, macam kita sebut tadi, datang sebab, datang rasa sayu, datang rasa nak menangis. Sebenarnya ini tanda-tanda pengkabulan doa. Sebab itu kalau kita tengok pengalaman kita lah. Tuan-tuan bila tuan-tuan berada di tempat-tempat mustajab di Mekah, di tempat-tempat yang terkenal tempat mustajab, wa Imam Murtazam, di Hijr, di Makam Ibrahim, dalam Masjidil Haram itu sendiri, di dalam Kaabah, di Telaga atau perigi Zamzam, atau di Madinah dalam Raudah, atau di Masjid Madinah itu sendiri, atau di tempat manasikul haj. Manasikul haj itu di Arafahnya, di Minanya, di Muzdalifahnya. Maka kita rasa macam ada sesuatu. Kita rasa macam nak nangis, nak sedih.
Berarti itu kehebatan tempat mustajab tadi. Dan itu tanda doa itu mustajab. Dan yang keempat, kata ulama, tanda bahawa seorang tadi doa itu mustajab, dia cukup confident Allah mustajab. Cukup confident. Dia yakin. Ini dinamakan husnuzan, wasangka baik. Dia tahu bila dia minta, Allah akan bagi. Maka dia cuma menunggu detik. Kerana Allah Ta'ala, dia akan beri pada waktu yang sesuai. Mungkin kita minta sekarang, tak sesuai sekarang. Akan datang satu waktu. Kerana itu manusia diajar. Tuan-tuan, memang kita hidup ni, teras kehidupan sabar. Itu teras. Siapa pun nak berjaya, siapa pun nak jadi hebat, siapa pun nak jadi profesional, siapa pun nak jadi orang tertentu, maka sabar itu teras. Maka tiba-tiba dalam doa kita tak ada sabar, tak ada teras ni. Selagi mana kita boleh mampu bersabar, maka itu tanda doa kita akan mustajab. Sabar menanti pengkabulan. Dan yang kelima, kata ulama, tanda doa itu mustajab, dia tidak pernah mencemuh doanya sesudah dia berdoa. Dia kata, Allah tak gunalah saya dah doa banyak, tak ada pun dapat. Maka ketika itu gugurlah kemustajaban, dia kena doa tadi. Dan ini disebut dalam hadis Nabi SAW. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Akan dimustajabkan doa seseorang selagi mana dia tidak tergesa-gesa. Lalu Nabi SAW ditanya, bagaimana seorang itu dianggap tergesa-gesa? Maka jawab Nabi SAW, dianggap seorang itu tergesa-gesa, dia berkata, qad da'autu rabbi falam yastajib li. Aku dah doa lah, tapi Tuhan tak kasih. Itu yang menggugurkan kemustajaban doa. Jadi elokkan kita mencela doa kita sendiri. Kadang-kadang kita cela, kita kata, buat apa saya doa, tak dapat juga. Saat doa, tak doa macam sama je. Waktu kita mencela doa, berarti doa itu yang kita doa sama sudah terbuang, maka kita kena perbaharui doa. Tajdid doa. Baik, saya sebut 5 perkara secara ringkas. Baik, kita pergi pada apa yang disebut oleh Imam Ibn Qudamah. Kisah Ummu Darda. Ummu Darda radhiyallahu ta'ala anha ini ialah anak murid pada Aisyah. Dan dianggap kalangan zahidat, ahli ibadat, dan dianggap kalangan alimat. Bukan hebat dia, Muawiyah bin Abi Sufyan pernah meminang dia. Muawiyah waktu itu jadi khalifah. Tuan-tuan, perempuan mana nak tolak lelaki yang berada di kemuncak kuasa dan sebagainya? Bukan senang lah. Tapi bagaimana Ummu Darda ni boleh tolak pinangan Muawiyah? Sebab dia menganggap Abu Darda lebih baik pada Muawiyah. Sebab dia dengar suami dia cakap macam ni. Wahai isteriku, kalau kamu ingin bersamaku dalam syurga, jangan kamu kahwin lagi. Jangan kamu kahwin lagi. Maka Ummu Darda pegang hadis ni. Pegang ucapan ini. Sebab Nabi SAW menyatakan bahawa isteri itu li akhiri zawjiha, milik suami yang terakhir dalam syurga. Maka kerana itu Ummu Darda tak nak kahwin. Tapi dia ni alimah. Mengaji, belajar dengan Aisyah. Dan kita tahu siapa Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, yang mewakili ulama kalangan kaum wanita yang hebat. Yang di tangannya terdidik ramai ulama. Termasuk Abu Hurairah, belajar dengan Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Termasuk Anas bin Malik. Pergi ke rumah Aisyah untuk mengaji dan belajar sesudah kewafatan Nabi SAW. Dan memang di rumah Aisyah ada majlis ilmu yang dihadiri oleh ramai kalangan sahabat dan ramai di kalangan para tabi'in. Termasuklah kisah Ummu Darda. Ummu Darda ini dia bukanlah sahabiat, dia ialah tabi'iyat yang berkahwin dengan sahabat Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu. Ini secara ringkas siapa Ummu Darda, dan latar belakangnya masih panjang daripada apa yang saya sebutkan. Dia berkata pada anak muridnya, Syahar bin Hausyab radhiyallahu ta'ala anhu. Dia kata, wahai Syahar, tidakkah kau pernah rasa gementar? Pernah tak rasa macam kita rasa macam berdebar kuat, rasa macam sayu, kalau kita sebut dalam bahasa kita, sayu. Pernah tak rasa macam sayu? Sebab ketika mana kamu berdoa, dia kata pernah. Kalau begitu, banyakkan doa waktu. Pada waktu kita doa rasa macam sayu, sebab itu waktu doa sedang dinaikkan oleh Allah. Maka jangan lepaskan untuk bermunajat lebih panjang, lebih panjang, lebih panjang. Kata satu kekurangan, kecuaian kita, kita kalau sembang macam tak nak berhenti, panjang. Tapi doa ni, kadang-kadang kita macam cepat berhenti. Talian kita dengan Allah tu cepat tergendala. Kerana seorang hamba bila sedang berdoa, dia macam kita kata sedang kita buka talian kita dengan Allah. Pintu langit itu terbuka.
Tiba-tiba kita yang tutup. Macam kalau kita call orang hebat-hebat, kita yang Assalamualaikum dia tak nak cakap. Biarlah orang yang kita kagum itu yang letak dulu. Bukan kita. Supaya kita dengar banyak lagi nasihat dan kebaikan. Jadi waktu mana kita doa, dia rasa macam tu, terus doa. Terus doa. Minta dan minta dan minta. Ustaz, saya tak tahu apa benda nak minta. Ulang permintaan. Ulang permintaan. Sebab di antara kita katakan perkara yang boleh penyebab doa itu mustajab, berlakunya ilhah. Ilhah maknanya kita minta sungguh-sungguh sampai ulang. Kita kadang-kadang kalau minta dengan suami kita sesuatu kan kita ulang. Bang nak pinggang dia ulang, ratik sampai seminggu dapatlah pinggang mangkuk tu. Kita kalau nak sesuatu kita pun akan ulang. Anak kita pun sama. Dia kata mak nak basikal, esok dia beritahu mak nak basikal, lusa nak basikal, kita pun budak nasyid sebut kita pun betul beli basikal. Sebab dia ulang. Kata Allah lebih pemurah pada itu. Ketika mana hamba-Nya ulang dan ulang, Allah tahu hamba ni perlu. Sebab itu jangan rasa bosan untuk ulang doa. Ulang dan ulang walaupun dalam satu doa yang sama. Kemudian daripada Abi Jal, seorang ulama yang terkenal dengan kealimannya dan alim dalam kisah kenabian sebagaimana kata Abu Nuaim, dia berkata antara kisah berlaku zaman dulu, zaman Nabi Allah Musa AS. Allah wahyukan kepada Musa sambil berkata, wahai Musa, bila engkau ingat aku, ingatlah dengan seluruh anggota badanmu dalam keadaan gemetar. Di sini ini memang disebut oleh Allah Taala dalam suratul Anfal. Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Orang beriman bila mana disebut nama Allah gemetar hati. Itu ada nas yang jelas dalam suratul Anfal. Jadi bila Allah berfirman kepada Musa, wahai Musa, bila kamu nak ingat aku, ingat dalam keadaan seluruh badanmu bergementar. Itu adab mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bila mana kamu doa, jadikan lidahmu di belakang hati. Apa maksud lidah di belakang hati? Jangan lidah yang meminta, hati lara dan lalai. Hati itu mesti ke depan. Yang berlaku tuan-tuan sekalian, kita ni doa, lidah ni cakap. Hati ni tak lain. Hati ni ke hulu, ke hilir, ke utara, ke selatan. Hati tak mengikuti lidah. Maka lihat bagaimana Allah ajar pada Musa adab. Jadikan hati kamu depan pada lidah. Biar benar-benar kamu menghayati apa yang kamu doakan. Dan bila engkau berdiri di hadapanku, maka berdirilah dalam keadaan sebagai orang hina dan lemah. Tuan-tuan, bila kita sebut tawadhu, kalau kita merendah diri pada orang beriman pun Allah angkat kita. Sementara kita merendah diri di hadapan Allah. Innallaha, kata Nabi SAW, Innallaha auha ilayya an tawadhu. Allah mewahyukan kepadaku supaya kamu semua merendah diri. Merendah diri sesama kamu. Fala yabghi ba'dukum ala ba'din wa la yafkhar ahadukum ala ahadin. Jangan seorang menzalimi orang lain, jangan seorang berbangga ke atas orang lain. Baik, kalau baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan, man tawadha'a lillahi rafa'ahu Allah. Siapa yang merendahkan diri kerana Allah, Allah angkat. Ini yang rendah diri pada orang beriman. Bagaimana orang yang merendah diri di hadapan Allah? Ya Allah, aku tak ada apa-apa. Hidupku kerana ketentuanmu, nikmat semua Engkau berikan. Ya Allah, kalau sekiranya Engkau ingin meniadakan aku di bumi, maka itu adalah kehendakmu, kuasamu. Kita kata kita tak ada kekuatan apa-apa, kita tak ada daya apa-apa, kita tak ada istimewa apa-apa di hadapan Allah. Semuanya kerana kehendak Allah kita berada di tempat ini. Semuanya kerana kehendak Allah kita berada pada nikmat ini. Makin kita merendah diri pada Allah, makin Allah muliakan. Kalau saya sebut analogi mudah tadi tuan-tuan, kalau seorang merendahkan diri di hadapan orang beriman, Allah angkat. Ini kan pula yang rendah diri di depan Allah. Tapi kita bila berada di hadapan Allah, adabnya kurang. Benda-benda tu macam kita tak rasa sangat. Maka inilah yang menjejaskan sebenarnya hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Celalah dirimu. Di sini tulis celaka ni. Betul kan? Celalah dirimu kerana ia memang layak dicela. Baik, bagaimana kita nak cela diri kita? Celalah kecuaian kita. Celalah kelalaian kita. Celalah dosa kita yang kita tak pernah berhenti buat. Sedangkan Allah terus berikan keampunan. Sedangkan Allah tak pernah putuskan nikmat. Dengan nikmat Allah kita buat maksiat. Celalah diri kita. Kita ni tak malu ke apa? Allah yang beri nikmat, dengan nikmatnya kita buat maksiat. Allah yang beri nikmat, dengan nikmatnya kita kedekut. Allah yang beri nikmat, dengan nikmatnya kita sombong. Allah yang beri kita kehidupan, nyawa dan peluang hidup dan hidup.
kita terus melepaskan peluang-peluang yang Allah berikan. Cela diri kita. Kata kita jangan mencela diri kita depan orang. Tapi yang layak kita buat mencela diri di hadapan Allah. Cela diri di hadapan Allah tidak digalakkan dalam Islam. Kita tak diajar lagi kat orang cela diri kita. Saya ni bodoh, dungung, balul, tak boleh. Sebab Rasulullah melarang seorang berkata khabusat nafsi. Jangan seorang berkata depan orang lain, saya ni hina, teruk, buruk. Jangan. Kalau kita tak patut cela depan orang. Sebab apa orang ni, tuan-tuan tak payah cela diri pun orang cela kita. Tapi celalah diri di hadapan Allah yang akan memuji kita. Yang akan mengangkat kita. Siapa yang mencela dirinya di hadapan Allah, maka Allah muliakan. Kalau hari ini kita tengok orang-orang yang Allah muliakan, kerana mereka banyak mencela dirinya di hadapan Allah. Kita baca kisah Fudail bin Iyad. Ia kisah ulama ribuan tahun. Namun masih terpahat kukuh dalam ingatan semua para alim ulama. Sebut saja Fudail bin Iyad, semua kenal. Semua orang kenal. Siapa yang mengaji kitab dia kenal. Walaupun bidang kesufiannya, namun dia terkenal dengan banyak hal. Termasuk dalam bidang hadis dan sebagainya. Tuan-tuan, bila beliau berada di padang Arafah, lidahnya keluh, sambil tunduk malu, sekali pandang ke atas, kemudian tunduk hina. Lalu dia kata apa? Dia kata, dia berkata, aduhai malunya, wa in afau, walaupun engkau ampunkan aku, ya Allah, aku malu. Walaupun engkau ampunkan aku tetap malu. Sehingga beliau tak mampu untuk menuturkan apa-apa, melainkan berkata, malunya aku, ya Allah. Tentang macam mana kita kalau kita malu depan orang, kita nak cakap apa? Memang tak terkeluarlah kata-kata ni. Mereka kita sebut, malulah saya nak cakap. Lihat bagaimana kisah Fudail bin Iyad merendah diri di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Serulah aku, kata Allah Ta'ala, serulah aku ketika engkau ingin menyeruku dengan hatimu yang gentar dan lidah yang benar. Bila bercakap dengan Allah, hati mesti gentar. Rasa kehebatan. Saya baca biodata Ali Zainul Abidin ataupun Ali bin Husain radhiyallahu ta'ala anhu. Salah seorang tabi'in yang masyhur dan juga merupakan cicit baginda sallallahu alaihi wasallam daripada cucunya Husain. Di mana Ali ni bila dia ambil wuduk, maka mukanya pucat. Mukanya pucat dan tangannya gemetar. Seorang bertanya kepadanya, wahai Ali atau wahai Syekh, kenapa kami tengok muka kamu pucat dan kami tengok kamu gemetar? Dia kata, tidakkah kamu tahu aku sedang nak menghadap siapa ni? Aku nak menghadap Allah ni. Takut. Tentang kita kalau raja panggil kita, tahu kita gemetar. Ataupun bos kita panggil. Kita jangan jumpa bos panggil gemetar, takut, berdebar. Tapi bila Allah panggil kita menghadap, kita tak rasa benda tu. Berarti kita mengambil mudah. Kita mengambil mudah dalam hubungan kita dengan Allah SWT. Kemudian kata Ibn Qudamah, dah habis kisah Nabi Musa. Kata Ibn Qudamah, serahkan urusanmu kepada Allah dan campakkan di hadapan Allah. Biar semua urusan kita serahkan kepada Allah. Urusan kita, tuan-tuan, jangan serahkan pada manusia. Bila kita serah pada manusia, kita diaibkan, kita dicela, kita dikhianati, kita ditipu. Apa maksud serah pada Allah? Ya, mungkin kita boleh percaya fulan bin fulan dalam hal pengurusan. Tapi hati kita dengan Allah. Dan ada pun satu manusia kita kata kita letak kepercayaan pada dia. Melainkan Allah Ta'ala cemburu dengan perbuatan kita. Akhirnya orang kita harap pun khianat kita. Dalam hati kita dengan letak manusia, letak Allah. Muamalah kita pada manusia secara zahir. Hakikatnya semua ialah datang daripada Allah SWT. Rezeki kita segala yang baik atau yang buruk, semuanya berlaku dengan izin Allah Ta'ala. Kemudian Syekh menyebut, seorang bila nak berdoa, doalah sebagaimana orang yang karam di lautan. Ini disebut dalam satu asar. Akan berlaku di akhir zaman, seorang itu tak akan dimustajabkan doanya, melainkan dia berdoa sebagaimana orang yang nak tenggelam. Contoh kalau orang tu nak dikaram, nak tenggelam di lautan. Dia tahu waktu tu tak ada orang boleh selamatkan dia melainkan Allah Ta'ala. Tak ada. Bukan kata tenggelam dia, tuan-tuan, waktu kita sakit ni. Duduk hospital seorang-seorang, kita pun dah rasa, doktor pun tak boleh sembuhkan kita. Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka doa itulah punca kepada kemustajaban lebih cepat. Doa dalam keadaan kita rasa seumpama tak ada lagi boleh selamatkan kita melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian Ibn Qudamah perlahan-lahan menyebut bagaimana nak mustajab doa. Bila beliau menyebut tadi, pertama dengan rasa gemetar, dengan rasa hina. Kemudian doalah sebagaimana orang yang sedang dalam tenggelam.
betul-betul harap sungguh mutlak pada Allah. Kemudian beliau menyebut doa nak mustajab bagaimana caranya? Dengan cara warak, tinggalkan yang haram. Tinggalkan yang haram, seboleh dan usaha tinggalkan segala yang haram, maka dia doa diterima. Dan ini sebenarnya telah disebut dahulu oleh Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Di mana Umar Al-Khattab berkata, bil wara'i amma haramallah yaqbalullahu du'a wa tasbih. Kata Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, dengan sifat wara' daripada apa yang Allah haramkan itu, punca Allah menerima doa dan menerima ibadat. Jadi wara' kita dah sebut dulu tuan-tuan. Wara' ni dari peringkat wara' paling minimum meninggalkan yang haram. Seorang bila dia meninggalkan yang haram, maka dia wara'. Yang kedua, peringkat tengah, meninggalkan lebihan. Yang lebih itu kita nak kongsi dengan Allah. Dan kemuncak wara' ialah meninggalkan apa sahaja yang melalaikan kita dari ingat Allah. Kalau ni boleh ingat, melalaikan ingat Allah, kita akan bebaskan. Itu yang berlaku pada Abdul Rahman bin Auf waktu beliau terlepas takbiratul ihram bersama Nabi SAW. Apa yang beliau buat? Beliau jadikan semua yang datang punca melewatkan beliau takbiratul ihram sedekah pada jalan Allah. Ini wara' tertinggi. Kenapa yang menjadikan dia melangkah lambat kepada Allah, maka dia akan ketepikan. Sebab langkah pada Allah biar laju. Kita nak bergerak pada Allah ni biar laju, biar cepat, biar bersungguh. Tak boleh lambat-lambat. Kalau ada yang menghalang kaki kita, ada yang menghalang ingatan kita, yang menghalang kita ingat Allah, kita perlu buang dia. Kita perlu ketepikan dia, kita perlu tangani dia. Sebab lama-kelamaan dia akan hentikan perjalanan kita. Dia akan merosakkan niat dan tujuan kita. Sebab itu perhatikan apa yang melalaikan kita dari ingat Allah. Baik, Syekh kembali menyebut, dengan wara' itu menjauhi segala yang haram dan menjauhi segala yang syubhah. Baik, syubhah termasuk dalam benda yang haram. Kenapa kata Nabi SAW, man waqa'a fi syubhat waqa'a fil haram. Karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fi. Muttafaqun alaih. Nah, hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, Nabi SAW menyatakan siapa yang terjebak dalam perkara syubhah, sebenarnya dia terjebak dalam perkara haram. Seperti pengembala kambing, yang mengembala kambingnya di kawasan larangan, pasti kambing tadi akan meragut rumput di kawasan larangan. Karra'i yar'i hawla al-hima yushiku an yarta'a fi. Jadi syubhah kita nak tinggalkan. Kalau perkara syubhah ni perkara yang kita katakan kita ragu-ragu. Sehingga kata Nabi SAW dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Tirmizi, da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Tinggalkan apa yang meragukan kamu pada benda yang tak meragukan kamu. Wa in aftakan nas wa in aftakal muftun. Sekalipun ada orang yang beri fatwa, sekalipun ada mufti beri fatwa. Tapi kalau kita gagal, jangan buat. Begitu ketelusan kita menjaga agama kita. Kemudian beliau menyebut lagi, antara punca doa mustajab, jaga malam. Jaga malam kita, maksud jaga malam tuan-tuan, jagalah qiyamul kita, jagalah tahajud kita. Biar tahajud kita bertambah baik daripada tahajud 5 pagi sampai 4 pagi sampai 3 pagi. Daripada beberapa minit kepada beberapa jam sebolehnya. Pernah ada seorang lelaki dia tanya kepada Bishr dan ditanya juga pada Imam Ahmad bin Hanbal. Mereka sezaman. Dan Imam Ahmad bin Hanbal pernah menghadiri majlis Bishr. Pernah menghadiri, mereka sezaman. Bila ditanya, apakah yang menjadikan hajatku dikabulkan oleh Allah? Lalu kata Bishr, jaga malam kami. Ditanya pula kepada Imam Ahmad, macam mana saya ni banyak keperluan duniawi saya. Saya mahu dipenuhi. Macam mana saya nak menyelesaikannya? Kata Imam Ahmad, jaga malam. Jadi ini berdasarkan hadis Nabi SAW, kita tahu bila datang 1/3 malam. Maka apa kata Allah Ta'ala? Hal min da'in fa'astajibu lahu, hal min sa'ilin fa'u'tihi, hal min mustaghfirin fa'aghfiru lahu. Ada tak yang doa akan ku mustajabkan, ada tak yang meminta akan ku berikan, ada tak yang memohon ampun akan ku ampunkan, kata Allah Ta'ala. Ini menunjukkan waktu yang penuh mustajab, waktu yang penuh kebaikan yang disebut dalam hadis Nabi SAW, bahawa wa'lam anna syarafal mu'min qiyamul lail. Ketahuilah kemuliaan orang Islam itu ialah bangun malam. Tentang bila kita sampai satu umur
Umur ni yang kita tidur pun tak berapa boleh dah. Makan pun tak berapa boleh dah. Main pun tak berapa boleh dah. Semua orang akan melalui umur ni. Kalau kita panjang umur lalu. Jadi, kenapa kita masih lagi teragak-agak untuk mendapat kelebihan qiyamul lail? Kadang Ustaz saya nak tidur cepat terkejut Ustaz. Maklumlah, kita ni kecil manis Ustaz. 2 jam sekali bangun kencing, 2 jam sekali bangun kencing. Tapi buat apa? Bangun kencing je lah. Allah zikirlah sikit, ambillah wuduk, solatlah 2 rakaat. Itu peluang Allah bagi kat kita. Peluang. Kadang-kadang kita tuan-tuan bila terkejut malam, sebenarnya kita digerakkan oleh Allah. Sebab itu Nabi SAW ajar kita, bila bangun je malam, paling kurang berzikir pada Allah. Sebutlah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sebagaimana disebut dalam hadis Nabi SAW. Ataupun doa. Kerana waktu itu mustajab doa walaupun kita tak ambil wuduk untuk solat. Zikir dan doa. Itu disebut. Artinya amalkan begitu. Lama-kelamaan insya-Allah taala kita pun jadi mula menyempurnakan mengisi malam tadi dengan perkara yang Allah Taala sukai. Kemudian kata Syekh lagi, ini cara nak mustajab doa. Bila mintalah dalam keadaan yakin sungguh-sungguh bahawa Allah sedang memerhatikan kamu, mendengar doamu, dekat dengan kamu, berkuasa mengkabulkan permintaanmu, tidak ada yang berat bagi Allah. Dan sebab itu kita diajar, jangan ada benda kita rasa, boleh ke Allah mustajab ke ni? Tak ada suatu pun benda yang berat. Kerana semua benda ringan di sisi Allah. Semua benda mudah di sisi Allah. Jadi apa pun kita minta, walaupun kita rasa macam tak boleh ni, macam tak boleh, mustahil. Tidak ada mustahil di sisi Allah Ta'ala. Allah memberikan pada kita. Kemudian katanya lagi, bila mana kita mohon kepada Allah, maka mintalah yang paling baik. Kerana kita tak tahu mana satu yang paling baik. Baik, bila kita sebut minta paling baik, maka kita tahu bahawa yang paling baik ialah apa yang Allah pilih. Baik, saya doa. Bila saya doa kepada Allah, katakan saya doa saya naik pangkat lah. Ni doa common lah. Kalau kita orang kerja, kita doa, ya Allah bila naik pangkat, tiba-tiba tak berlaku kenaikan pangkat dalam tempoh ini. Maka saya meyakini itu yang baik untuk saya. Sebab Allah yang memilih. Jangan kita kata, kenapa tak naik ni, tak bagus ni, saya kena naik juga macam mana pun. Maka itu takkan baik untuk kita. Kerana Allah Ta'ala akan memberi kepada kita sesuatu yang paling baik. Kalaupun kita tak nampak sekarang, akan nampak satu masa nanti. Tuan-tuan sekalian, kita tahu dalam satu hadis, Nabi SAW pernah dalam peperangan Uhud. Dalam peperangan Uhud, bila baginda SAW, kita tahu apa yang berlaku dalam peperangan Uhud dengan keadaan kekalahan umat Islam. Maka Nabi tahu penyebab dia siapa. Dan ini orang-orang yang lead memimpin pasukan musuh, iaitu dipimpin oleh Abu Sufyan waktu itu. Lalu baginda SAW mendoakan. Nabi doa apa? Allahumma al'an Abu Sufyan. Ya Allah, engkau laknatlah Abu Sufyan. Allahumma al'an Haris ibn Hisham. Ya Allah, engkau laknatlah Haris bin Hisham. Allahumma al'an Suhail ibn Amri. Ya Allah, engkau laknatlah Suhail bin Amri. Allahumma al'an Safwan ibn Umayyah. Ya Allah, engkau laknatlah Safwan bin Umayyah. Tiba-tiba Allah Ta'ala turunkan ayat. Surah Ali Imran ayat 28 menegur Nabi SAW. Allah Ta'ala berfirman, laisa laka minal amri syai' aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Wahai Muhammad, ini bukan urusan kamu. Untuk kamu melaknat mereka, untuk kamu mengazab mereka, menghukum mereka, ia kembali pada kami. Mereka itu memang orang zalim, biar kami yang uruskan mereka. Apa jadi lepas tu, tuan-tuan sekalian? Abu Sufyan memeluk Islam. Haris bin Hisham ni adik-beradik pada Abu Jahal. Dan bapa saudara pada Ikrimah bin Abi Jahal. Haris masuk Islam dan syahid dalam peperangan Yamamah, menentang murtad. Dia syahid di medan perang bersama Ikrimah bin Abi Jahal, radhiyallahu taala anhuma. Dan juga Safwan bin Umayyah juga memeluk Islam. Dia pergi ke Madinah sewaktu dia berniat untuk membunuh baginda SAW, tiba-tiba dia memeluk Islam dan menjadi pendukung Islam. Demikian juga Suhaib bin Amri. Dia memeluk Islam selepas pembukaan kota Mekah. Yang Rasulullah SAW melaknat mereka. Lalu Allah tegur, jangan. Allah nak beri lebih baik. Yang lebih baik ialah mereka ini beriman akhirnya. Sebab itu, tuan-tuan, bila kita doa, itu pilihan kita.
Tapi percayalah pilihan Allah. Macam mana pilihan Allah? Ketika mana Allah beri keputusan doa kita. Sama ada Allah putuskan, Allah beri apa yang lebih baik, atau Allah palingkan sesuatu yang membahayakan kita. Barangkali naik pangkat tak baik untuk kita. Jadikan kita didengki, atau mungkin kita tak tahu, mungkin maka menyebabkan Allah pilih yang terbaik. Atau bukan waktunya sekarang. Bukan sekarang, kita belum matang. Mungkin ada satu waktu akan kita dapat. Oleh sebab itulah, selalu ingat, selalu lihat pilihan Allah. Waktu mana tuan-tuan berdoa, tuan-tuan dah letakkan cadangan di hadapan Allah, maka Allah memilih. Okay, bila Allah pilih, Allah berikan keberkatan. Sebab itu kita bila doa ni jangan gopoh gapar. Kenapa ni dah doa tak dapat ni? Kita doa dekat multazam, dekat itu, dekat sabar. Allah pilih apa yang lebih baik. Yakinlah pada pilihan Allah SWT. Ini adab, ini akhlak. Dan ini menjadikan doa kita bernilai tinggi di sisi Allah SWT. Kemudian bila kata Syekh lagi, sekiranya Allah tidak menyegerakan permohonan engkau, jangan putus asa. Yang putus asa itu syarat untuk doa kita mustajab. Kemudian jangan berhenti memohon pada Allah. Sebab itu tanda Allah Ta'ala nak beri kepada kita apa yang kita nak, atau Allah nak beri lebih baik daripada apa yang kita nak, kita akan berulang-ulang terus mengangkat tangan doa. Sebab itu tangan ni jangan jatuh, jangan jatuh dalam berdoa kepada Allah Ta'ala. Tadi bila kita doa pada Allah, Allah dah beri kita kebaikan daripada doa tersebut. Dalam satu hadis, kata Nabi SAW, Innallaha hayyun karimun yastahyi an yarudda da'watal muslim sifran khaibatain. Rawahu Tirmizi. Sesungguhnya Allah itu hayyun, malu. Karimun, pemurah. Allah malu bila seorang hamba angkat tangan, lalu tangan itu dibiarkan jatuh kosong. Allah pasti akan bagi. Allah ada sifat malunya, hayyun. Dan Allah itu karimun, pemurah. Kata kita kalau kita tunjuk seorang analogi kisah tafhiman untuk kita faham. Kalau orang tu dia ada malu, dia ada sifat pemurah. Kalau seorang datang minta, saya tak bagi, saya malu. Saya akan bagi dia. Dan saya pula pemurah. Saya tak akan bagi sikit-sikit punya. Saya bagi banyak. Ini kan pula Allah SWT. Sebab itu jangan berhenti mengangkat tangan untuk berdoa kepada Allah. Kerana Allah pasti, kalau kita tak nampak apa yang kita nak tu, apa yang kita nak tu belum terhasil, sebenarnya kita dah dapat sesuatu yang tanpa kita sedar dah ada. Allah tolak kita daripada keburukan, Allah dah catat pahala, Allah mungkin dengan sebab doa dia hapuskan sebahagian dosa kita. Itu jauh lebih baik sebenarnya. Tapi manusia ni kan sebagaimana kata Allah Ta'ala, khuliqal insanu min ajal. Manusia memang dia nak benda dunia cepat. Pahala tu kira belakang. Itu perangai manusia. Allah tahu perangai itu. Sebab itu walaupun Allah janjikan pahala, Allah beri juga balasan di dunia. Sebab kita punya perangai ni nak juga benda dunia. Kalla bal tuhibbunal ajilah wa tadharunal akhirah. Kamu ni memang suka benda segera-segera. Sebab tu kalau kita tengok buat makanan segera laku. Makanan segera. Benda-benda segera semua suka. Makanan yang agak lambat-lambat, nak masak 2.5 jam. Tapi benda tu bermutu. Saya tengok satu dokumentari lah. Masakan Jepun. Dia nak masak satu ikan tu, memerlukan masa seminggu mau masak. Oh, lama. Kalau saya kawan orang Bugis ni, dia orang masak apa nama. Apa ni, lupa pula makanan Bugis ni. Dia makan masa 3-4 hari juga. Burasak. Oh, ini ada burasak. Nasi orang Bugis punya suara dia. Burasak. Dia kan ada dia punya kita katakan kuah dia lah. Itu Ustaz kita masak 3 hari sampai lunyai tulang dia. Jadi bermutu. Ni saya tengok ada orang tu dimasak ikan seminggu pun masak. Mula-mula buang tulang, kemudian dia panggang, kemudian. Seminggu, nak makan seminggu kena order. Ya Allah, tapi bermutu. Sama juga bila kita sebut tentang doa. Doa ni tuan-tuan sekalian, Allah nak ajar kita sabar, Allah nak beri kita yang bermutu. Mungkin saja Allah beri benda itu segera, mungkin saja Allah tunggu waktu yang sesuai untuk kita. Mungkin saja Allah ganti dengan keampunan Allah, atau pahala, atau darjat, atau sesuatu yang kita perlu pada waktunya. Kita kadang-kadang tak perlu benda itu di dunia sebenarnya. Kita perlu akhirat kelak. Sebab itu kata Nabi SAW, Ma min muslimin yad'u bida'watin laysa fiha ismun wala qati'atur rahim illa a'tahu Allahu biha ihda thalasin. Mana-mana orang Islam berdoa,
Dengan syarat doa tadi tak ada dalam doa tadi benda-benda yang berdosa ataupun bertujuan memutuskan silaturahim, melainkan Allah akan beri kepadanya salah satu daripada tiga. Yang pertama kata Nabi SAW, imma an ta'jala lahu da'watuhu, sama ada dia segerakan apa yang diminta. Imma an ta'jala lahu da'watahu, imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, atau Allah simpan doa tu di akhirat jadi pahala, penghapus dosa, pengangkat darjat. Wa imma an yasrifa anhu minas su'i mislaha, ataupun Allah Taala selamatkan dia daripada kejahatan yang seumpamanya. Lalu sahabat kata, qalu idzan nuqsir, ya Rasulullah, kalau macam tu fadilat doa macam mana pun dapat kebaikan. Idzan nuqsir, kami nak banyak doa. Lalu kata baginda sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar. Mau banyak doa, Allah lagi banyak nak kabulkan. Pembenaran Allah itu luas. Sebab itu tuan-tuan, doa ni lihat, ia satu kemuliaan yang Allah beri pada kita. Laisa syai'un akrama 'ala Allah minad doa. Dalam satu hadis Nabi kata, tak ada benda yang paling mulia di sisi Allah daripada doa. Artinya seorang bila dia doa ni, dia macam dapat pingat tu. Contoh kita macam dapat pingat. Suka tak kalau kita dapat pingat? Tak kira pingat apa-apa pun, orang bagi kita pingat. Pada pingat tu tak ada nilai dari sudut duit, tak ada. Tapi kemuliaan. Pingat pemberani lah, pingat orang paling berjasa, pingat itu, pingat ini. Ataupun kalau dalam sistem kesultanan ada pingat, ada peleton sampailah ke bawah. Suka tak? Fitrah manusia suka. Tuan-tuan, kita patut lebih suka bila Allah beri kita kemuliaan dengan berdoa. Sebab seorang bila dia berdoa, kerana Allah nak dengar suara dia. Lagi mana kita suka berdoa, maka suara ini suara yang Allah suka. Tidakkah kita suka suara kita didengar di setiap hari oleh Allah? Dengan doa-doa kita. Dengan zikir kita, dengan pujian kita. Bahkan orang yang berdoa ni tuan-tuan sekalian, orang berdoa. Apapun dia ada jaminan kemustajaban. Jaminan kemustajaban. Bila mana dia mengangkat tangan atau diilhamkan untuk berdoa. Kata Syekh lagi, ketahuilah, sesungguhnya Allah bila dia memandang kepadamu dan mengetahui sesungguhnya engkau telah menjadikan Allah sebagai sandaran dan perlindungan, dan hanya engkau mengadu kepadanya seluruh hajat keperluanmu, dia pasti akan kurniakan lebih baik daripada yang engkau inginkan dan muliakan kita daripada apa yang kita gambar. Tuan-tuan, doa yang betul akan menjadikan kita dapat lebih baik daripada apa yang kita minta. Satu. Yang kedua, Allah akan muliakan kita lebih daripada kita gambarkan. Bayangkan kita minta. Biasa kalau kita minta dengan orang, kita jadi hina. Tuan-tuan minta dengan orang, mak nak duit RM10, RM100, minta 5 kali, hina. Terus masuk Facebook, jangan kawan dia, ni kuat minta. Terus masuk dalam grup. Tapi Allah, lagi banyak kita minta, lagi naik darjat kita. Lagi tinggi darjat. Sebab itu tuan-tuan tengok. Nabi-Nabi alaihissalam, kenapa mereka mulia? Sebab mereka Nabi. Ya, apa yang mereka lakukan sehingga mereka dapat kemuliaan? Antaranya mereka tidak pernah lupa berdoa. Setiap masa. Setiap detik. Kalau kita ambil contoh Nabi kita Muhammad SAW. Nabi masuk rumah doa, keluar rumah doa, Nabi makan doa, lepas makan doa, baginda SAW tidur pun doa, bangun tidur doa, terkejut doa, masuk bilik air doa, keluar bilik air doa, pakai baju doa, tanggal baju doa. Nabi perang doa, dalam keadaan itu doa, angin datang bertiup Nabi doa, hujan turun Nabi doa. Pendek katanya dan seluruh kehidupan baginda SAW semua doa. Mulianya Nabi-Nabi kerana lihat banyak mana doa mereka pada Allah. Jadi kita pun nak mulia, kata sekalian. Kita nak memperbanyakkan doa kita. Jangan lupa doa. Khususnya pada waktu-waktu yang mustajab. Khususnya pada perkara yang memberi kebaikan pada akhirat kita. Memberi kebaikan kepada hubungan kita dengan Allah SWT. Mudah-mudahan sedikit peringatan ini dapat menyemarakkan semangat kita untuk berdoa kepada Allah SWT. Kerana kita ambil kata-kata Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu, bersungguh-sungguhlah dalam berdoa, sesungguhnya siapa yang banyak ketuk pintu Allah, kelak pintu itu akan terbuka juga. Bila kita ketuk pintu, orang akan buka juga. Apatah lagi kita ketuk pintu Allah. Doa ini kata Abu Darda umpama kita mengetuk pintu Allah. Pasti Allah buka, insya-Allah ta'ala. Wallahu a'lam. Jazakallahu khairan kathiran Al-Fadhil Ustaz di atas syarahan ataupun kupasan berkenaan dengan doa dengan penuh khusyuk, tazallul, al-ilhah, tadi mengulang-ulang, menyebut-nyebut,
kemudian dengan seperti disebutkan tadi, dengan penuh yakin, gementar dengan titisan air mata, dengan hati yang berada di depan sebelum lidah kita menyebutkan apa yang kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, pada malam ini kita penuh ya, 1000 partisipan, dan kita ada banyak sebenarnya soalan-soalan daripada penonton. Yang pertama, Ustaz, soalan, kalau kita sudah berdoa masa sujud, adakah perlu kita berdoa selepas salam? Baik, dalam solat kita ada beberapa tempat yang memang doa itu mustajab. Yang pertama waktu sujud lah, bila Nabi SAW menyatakan inna aqraba ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid fa aksir doa. Tempat yang paling hampir seorang hamba kepada Allah ialah ketika mana dia sujud, maka perbanyakkan doa. Nabi sebut aksir doa, banyakkan doa. Yang kedua, ketika mana dia tasyahud sebelum beri salam, memang disunatkan berdoa, kan itu juga tempat mustajab. Sebagaimana kata Abu Bakar radhiyallahu ta'ala, ya Rasulullah, alimni du'aan ad'u biha fi salati. Ya Rasulullah, ajar aku satu doa yang akan ku doa pada solatku, yang dimaksudkan sebelum memberi salam, tahiyat. Lalu itu yang dibaca, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Kemudian selepas mayang pun ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, waktu mana sahabat tanya, ya Rasulullah, ayat doa asma? Qala jawfal laili wa dubura salawatil maktubah. Ya Rasulullah, waktu mana doa paling mustajab? Jawab baginda sallallahu alaihi wasallam, tengah malam dan selepas solat fardu, lepas tamat solat fardu. Dubura artinya tamat, dubura salawati maktubah. Maka sunat kita lepas solat kita berdoa. Bukan secara umum, kalau kita lihat apapun perkara sunat yang, apapun perkara baik kita buat dan lepas tu kita doa, dia akan menjadikan doa itu lebih mustajab. Kisah Ibrahim dan Ismail waktu disiap membina Kaabah, apa yang Allah cerita dalam Al-Quran? Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Ketika mana Ibrahim dan Ismail alaihissalam menyempurnakan binaan Kaabah, lalu mereka pun berdoa, rabbana taqabbal minna, Tuhan kami terimalah apa yang kami buat. Kata ulama bahawa sunat bila kita buat satu amalan yang baik kita berdoa, kerana ia lebih diharapkan mustajab doa kita. Jadi doa lepas solat pun disunatkan, dalam solat juga disunatkan, kita sujud juga disunatkan. Wallahu a'lam. Barakallahu fiik. Soalan yang kedua, Ustaz, ini soalan yang agak pelik tapi rasa perlu dikupas juga. Saya ada seorang kawan yang suka membeli nombor ekor dan beliau menyatakan nak memuja nombor di jirat Cina. Tapi saya nasihatkan agar dia solat hajat sahaja untuk membeli nombor ekor supaya dia tidak syirikkan Allah SWT dengan pergi ke jirat Cina itu. Dan dia buat, maknanya solat hajat, minta nombor ekor, dah menang. Soalan saya, adakah nasihat saya itu betul? Bila kita nak nasihat orang pada perkara mungkar, lalu kita nak buat kemungkaran yang lebih kecil misalnya, apakah dibolehkan atau tidak? Kalau kita baca kisah Khidir dan juga Musa AS, bila Nabi Allah Khidir merosakkan perahu yang dinaiki secara percuma dan merosakkan harta hukumnya haram. Dan Nabi SAW an-idha'atil mal, Nabi larang daripada kita rosakkan harta. Tapi kenapa Khidir rosakkan? Kerana untuk mengelakkan mudarat yang lebih besar, kerana ada raja yang suka rampas kapal orang, bot orang, perahu orang yang okey, yang elok. Maka bila dikopakkan, dirosakkan, maka raja ni tak ambil. Raja ni tak ambil. Maka di situ dipanggil akhafud darar. Namun akhafud darar ni ada syarat. Dia ada syarat tertentu. Maka di antara perkara yang kita, kalau saya ikut pada soalan, seorang ni ditekan nombor ekor. Dia pun nak pergi jerat Cina, nak pergi puja kubur, nak dapat nombor. Yang ni, daripada kau buat terbaik, kau solat hajat, minta dengan Allah nombor ekor. Kita katakan bahawa doa itu tidak akan dimustajabkan bila doa kemaksiat. Ini disebut dalam hadis Nabi SAW. Ma lam yad'u bi ismin aw qati'atir rahim. Lagi mana dia tak berdoa perkara dosa. Habis tak tu dia dapat. Baik, kita perlu tahlil tentang makna ataupun menjelaskan apa makna mustajab. Mustajab ni maknanya tuan-tuan, bila mana Allah beri pada kita, kita makin dekat dengan Allah. Tapi kalau sekiranya Allah beri kita makin jauh, ini namanya istidraj. Sebab itu disebut, sini kita melihat seorang terus dalam nikmat, wa huwa musirrun 'alal ma'siyah fa huwa istidraj.
Kalau seorang itu dapat nikmat dalam keadaan dia buat maksiat, dia solat hajat kena nombor ekor. Dia solat hajat, maka dia merompak pun mudah. Dia nak rompak bank, dia solat hajat dulu 12 rakaat. Di tengah malam, satu per 3 malam, berjayalah dia rompak bank, dapatlah berapa juta, dia rompak kedai emas. Baik, kita tahu kaedah al-ghayah la tubarrir wasilah. Matlamat tak boleh menghalalkan cara kita. Dan kita tahu bahawa dalam hadis Nabi yang saya bacakan tadi, doa bila bersifat maksiat, maka Allah tak akan perkenankan. Dan saya sebut antara cara Allah perkenankan doa, kita makin dekat dengan Allah. Makin dekat dengan. Kalau kita makin jauh, itu namanya istidraj. Kerana itu penyembah berhala juga berdoa pada waktu tertentu dan mereka dapat. Tapi apa yang dapat itu istidraj. Menjadikan mereka makin dekat dengan kemungkaran. Oleh sebab itu, cara nasihat itu kurang tepat. Kurang tepat dengan melakukan demikian, walaupun saya nampak lebih rendah mudarat dia berbanding dia melakukan perkara syirik. Lebih rendah, namun dia tidak juga dibolehkan. Maka sebaiknya kita beritahu apa yang sewajar kita beritahu. Baik kamu doa pada Allah, biar Allah murahkan rezeki. Bukan cara nombor ekor. Banyak cara Allah murahkan rezeki kamu. Itu jauh lebih baik. Kerana kalau kita ajar macam tu, dia akan terus buat maksiat dengan mempermainkan ibadat. Maka kita bermandi juga boleh menjadi syirik dengan mempermainkan ibadat. Dengan mempermainkan ketaatan pada Allah untuk buat maksiat. Wallahu a'lam. Barakallahu fiik, syukrallahu lak. Soalan seterusnya Ustaz, bertanya bagaimana cara semasa berdoa, angkat tangan. Bagaimana cara angkat tangan itu dan bolehkah ditutup mata ataupun perlukah dia mendongak ke langit dan sebagainya. Baik, bila kita sebut tentang, memang sepakat ulama bila mana kita doa kemuliaannya mengangkat tangan. Dan hadis yang banyak tentang Nabi SAW, bila doa Nabi angkat tangan. Bila doa Nabi angkat tangan. Dan satu hadis, Nabi SAW bersabda, Inna Allaha hayyun karim, yastahi iza raf'an rajul ilaihi yadaihi an yaruddahuma sifran khaibatain. Allah itu malu lagi pemurah. Allah malu kalau seorang lelaki mengangkat kedua belah tangan. Raf'an rajul ilaihi yadaihi, dua belah tangan. Maka doa itu diangkat dua belah tangan. Dan diangkat dengan cara seumpama meminta sesuatu. Ini kalau kita minta, kita akan minta dia rapatkan tangan kita. Rapat. Supaya kita katakan biar benda yang kita ambil tak jatuh bawah. Cara kita nak pegang sempurna kalau kita buat macam ni, dia jatuh ke bawah lah, tak boleh banyak. Belah sini, belah ni. Bila kita rapatkan, maka kita akan dapat banyak. Secara umumnya, kepahamannya. Maka mintalah sebagaimana mintanya orang pakai mesin, dia akan minta macam ni. Dia tak akan minta gini, minta macam ni. Bila kita doa, rapatkan tangan kita, minta. Tapi tak salahlah tuan-tuan nak macam gini, tutup tangan. Yang penting, asal pertama angkat tangan, memohon kepada Allah. Tapi kalau cara paling baik yang disebut oleh para ulama ialah dirapatkan tangan kita, diminta. Supaya kita mendapat keseluruh rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka begitu cara mengangkat tangan. Baik, kalau tak nak angkat tangan pun boleh. Sebab ada keadaan-keadaan Nabi SAW doa tak angkat tangan, ada. Kadang-kadang bila kita masuk tanda, hal tertentu, dalam doa-doa yang bersifat spontan, misalnya, maka kita tak perlu nak angkat tangan. Kalau nak angkat pun boleh. Kalau tak angkat pun tak ada masalah apa-apa. Maka itu terpulang kepada kita. Namun, bila angkat tangan menunjukkan rasa rendah diri dan menunjukkan rasa rendah hati kita dalam memohon kepada Allah. Wallahu a'lam. Barakallahu fiik. Soalan seterusnya, ini soalan yang berulang sebenarnya. Soal bagaimana untuk kekal istiqamah. Sebab alasan dia iman turun dan naik. Tapi rasa dah banyak jawapan. Tak apalah. Mungkin orang baru. Cara untuk istiqamah, Ustaz. Baik, untuk istiqamah saya sebut cara mudah. Dua cara. Yang pertama, doalah kepada Allah. Yang kedua, dampinglah orang-orang yang istiqamah. Jadikan mereka kawan dan sahabat kita. Jadikan mereka friend, teman kita. InsyaAllah ta'ala kita mampu istiqamah. Sebab kekuatan kita dalam beragama ialah pada kawan kita. Al-mar'u ala dini khalili, falyanzur man yukhalil. Seorang itu mengikut agama kawan dia, maka tengok siapa dia berkawan. Jadi, kita create kawan yang istiqamah. InsyaAllah, kita dapat hadir majlis ilmu selalu sebab kawan kita istiqamah. Kita dapat buat benda baik selalu sebab kawan kita istiqamah. Dengan mendampingi orang istiqamah, kita dapat jimatkan masa kita. Dan dapat membentuk motivasi mudah untuk kita. Tak payah nak dimotivasi tinggi-tinggi sebab kita kan cenderung ikut kawan. Jom. Kawan sebut jom je, kita pun okey. Jom je. Dia motivasi dia jom je. Kita pun okey. Maka cara macam tu insya-Allah kita akan istiqamah dan semua kebaikan kita. Barakallahu fiik. Soalan seterusnya, Ustaz, jika kita berdoa ketika kita datang bulan,
adakah boleh sah ke doa kita walaupun kita ada rasa sebab, sayu dan menangis ketika itu? Baik, doa, inilah kelebihan doa. Dia tak ada keadaan-keadaan terlarang. Wa imma dalam keadaan junub, wa imma dalam keadaan kita katakan berhadas, wa imma dalam keadaan seorang itu berada dalam keadaan hadas besar dan sebagainya. Walaupun sebahagian ulama menyebut di antara akhlak ataupun adab berdoa ialah berwuduk, menghadap kiblat. Namun ia bercakap pada kondisi-kondisi tertentu. Tapi dalam keadaan seorang itu memang dalam keadaan uzur, dalam keadaan tidak berwuduk, maka ini tidak salah untuk dia berdoa. Sebab itu dalam hadis bila Rasulullah menceritakan thumma zakar rajul yutilu safar ash'asa aghbara yamuddu yadahi ila sama ya rabbi ya rabb. Kemudian Rasulullah menyebut seorang yang bermusafir perjalanan jauh, berkusuk masai, berdebu wajahnya, mengangkat tangannya lalu berdoa kepada Allah, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku. Tapi salahnya orang ni sebab apa? Sebab makanannya haram, minumannya haram, dia pergi pakai haram. Maka tak disebut tentang dia ada wuduk atau tak ada wuduk. Wuduk ini kesempurnaan. Kalau seorang tak berwuduk, boleh tak dia berzikir? Boleh. Bagaimana boleh berzikir? Dia macam boleh berdoa. Kan doa termasuk mana zikir. Jadi kalau orang tu dalam keadaan tak ada wuduk, boleh tak dia zikir? Boleh tak pahala? Boleh. Demikian doa. Dia boleh doa. Tapi kalau doa tu daripada ayat Al-Quran, boleh. Dia niatkan ayat Al-Quran. Kalau wanita yang uzur, haid, ada nifas, atau seorang berada junub, dia nak doa dalam Al-Quran. Tapi kalau dia niatkan doa, maka dia adalah doa. Maka boleh itu doa. Wallahu a'lam. Syukran, jazakallah khairan katsiran. Soalan seterusnya, dia tanya tentang hukum berdoa dalam hati, seperti berdoa dalam solat, dan tahap ialah doa adalah senjata mukmin orang Islam. Bagi orang yang awam belum level mukmin, apakah tahapnya pula? Baik, doa ini yang paling baik dituturkan dengan mulut, dituturkan dengan lidah kita dan dihafizkan hati kita. Tapi kalau seorang cuma berdoa dengan hatinya, apakah dia kira berdoa? Ya, dia kira berdoa. Namun dari sudut kesempurnaan, dari sudut kemuliaan, dari sudut kebaikan doa. Namun kalau doa yang disyariatkan seperti yang dibaca dalam solat, kalau dibaca dalam hati maka dia dia tak buat perkara tersebut. Jadi kalau doa Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni dan duduk antara dua sujud dibaca dalam hati, maka dia dikira tidak membaca apa-apa. Sebab doa itu ialah benda yang dijaharkan di situ. Tetapi pada keadaan luar daripada solat, dia doa dalam hati maka dia anggap berdoa. Namun kesempurnaannya ialah doa itu didatangi dengan lidah dan dengan hati. Dia sama juga macam zikir. Doa ni kan saya sebut zikir. Zikir boleh tak zikir dengan hati? Boleh. Imam Nawawi menyebut keadaan zikir itu ada 3. Pertama dengan mulut saja. Yang kedua dengan hati saja. Yang ketiga dengan mulut dan hati. Itu yang paling baik. Mulut dan hati. Pertama mulut saja, yang kedua hati saja, yang ketiga mulut dan hati. Jadi sama juga doa-doa, mungkin doa dengan mulut je, doa dengan hati, doa dengan mulut dengan hati. Maka itu yang kita doakan. Kalau seorang itu dia doa dalam hatinya, maka dia kira bentuk doa. Dikira dalam bentuk doa juga. Walaupun kesempurnaannya lebih daripada kita menyebut, mengungkap. Sebab itu Nabi SAW mengajar kita doa-doa tersebut. Kalau tidak, memadai dalam hati cukup. Nabi ajar lafaz-lafaz supaya kita sebut. Dan baginda SAW juga melafazkan doa tersebut. Waktu baginda berdoa. Wallahu a'lam. Syukran, barakallahu fiik. Soalan yang terakhir, Ustaz, bolehkah berdoa kepada Allah Ta'ala untuk Allah sampaikan salam kita kepada arwah suami? Baik, kita katakan kalau nak suruh salam kita sampai suami tak susah, pergi ke kubur je. Assalamualaikum ya ahlal kubur, maka suami kita berdapat. Pergi ke kubur suami, Assalamualaikum, suami kita sebutlah Assalamualaikum abang ke, Assalamualaikum ya zauji ke, ya habibi ke, maka sampai. Dan si mati dengar, sebagaimana disebut dalam hadis Nabi SAW, mereka lebih tajam pendengaran daripada kita. Dan disebut dalam asar bahawa seorang bila mana beri salam pada kubur, maka yang mengenali mereka di dunia akan mengenali mereka dalam kubur. Jadi dia kenal suara ni, suara hajah ni haji ni tahu. Maka suami kita cukup kat kubur beri salam. Dan kita tak dilarang wanita untuk menziarahi kubur sebagaimana kita mutahashimah, menjaga adab, menjaga pakaian dan sebagainya. Maka tidak menjadi masalah apa-apa. Dan demikian juga kalau kita berbalik pada apa yang dimaksudkan oleh penanya kita. Saya nak doa, ya Allah sampaikan salam saya pada suami saya. Pun boleh, tak ada masalah. Sebagaimana kita tahu ijma' ulama,
doa itu sampai pada si mati. Dan doa itu bermanfaat. Allah sebut dalam surah Hash ayat ke-10. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Dan orang-orang yang masih hidup mendoakan kepada orang yang telah meninggalkan mereka, yang telah mati. Ya Allah, ampunkan dosa kami dan dosa-dosa orang yang telah mendahului kami. Dan jangan jadikan antara hati kami ini ada sikap tak senang antara satu sama lain. Dan dalil ini ialah sepakat ulama, ijma' ulama, doa sampai pada si mati. Jadi apa pun kita doa, dia akan sampai pada si mati. Sebab ya Allah, ampunkan fulan bin fulan, ya Allah angkat darjatnya, ya Allah, ya Allah, ya Allah sampaikan salam kepada dia, maka akan sampai. Disebut dalam Adabul Mufrad dalam satu hadis, bila ada seorang lelaki dia angkat darjat. Lalu kata dia, ya Allah, kenapa aku diangkat darjat sedangkan aku dah tak beramal? Lalu kata suara, kata malaikat, kerana anakmu mendoakan untuk, maka engkau diampunkan dan diangkat darjat. Sepakat ulama bahawa doa orang yang hidup bermanfaat pada orang mati. Itu kalau dia doa, ya Allah sampaikan salam saya pada suami, maka boleh. Dan saya katakan kalau dia ke kubur dia beri salam, suami pun jawab. Cuma dia tak dengar lah, kalau dengar terkejut dia, lari dia. Itu benda-benda yang Allah Ta'ala hijabkan suara sebab disebut dalam hadis, kalau dia dengar, nescaya kamu akan mati, kata Rasulullah. Kalau kamu dengar ni orang mati cakap apa-apa, kita ni boleh mati. Darah kita tu naik 24, 26. Sebab kita tak ada kemampuan mendengar suara-suara itu. Walau setengah orang mungkin dengar, tapi dia tidak menjadi hukum pada semua orang. Kata Nabi SAW, kalau Allah izinkan, aku akan pendengarkan apa yang ahli kubur cakap. Tapi Allah tak izinkan, untuk sebagai satu rahmat pada kita. Sebab kita tak mampu dengar suara orang mati. Tak mampu. Orang hidup orang dengar cakap pun sakit telinga, ni nak dengar orang mati cakap. Ini menggerungkan kita. Wallahu a'lam. Ustaz, kalau pula ni tambahanlah, maksud pula yang tidak fi doa Ustaz, maknanya melampau dalam doa tu macam mana? Dalam Al-Quran bila Allah sebut innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah Ta'ala tak suka kepada orang melampau dan berdoa. Mu'tadin di sini ulama bahaskan, yang pertama artinya bila doa itu terlalu kuat. Sebab Allah suka doa, ataupun disebut dalam hadis tentang kelebihan doa yang perlahan. Disebut dalam hadis Nabi SAW bahawa bila Rasulullah menegur sahabat, jangan doa kuat. Fa innakum la tad'u asam, kamu bukan doa yang pekak, kamu doa Tuhan yang Maha mendengar. Perkataan mu'tadin di sini, melampau-lampau dalam berdoa, yang pertama kata ulama, maksud doa yang kuat sehingga ganggu orang lain dan sebagainya. Yang kedua, perkataan mu'tadin, doa-doa bersifat perkara dosa. Dosa-dosa. Dan yang ketiga, doa-doa yang melampau, yang benda-benda yang tak mungkin kita sampai darjat itu. Contoh, seorang doa nak jadi Nabi. Ya Allah, aku nak jadi Nabi. Itu melampau. Mu'tadin. Atau di doa benda-benda yang mustahil. Contoh, ya Allah, dia ni lelaki. Ya Allah, jadikan aku perempuan. Ya Allah, jadikan aku perempuan. Bila esok bangun aku jadi perempuan. Bernama dia Syarif, biar esok bangun jadi Syarifah. Macam tu. Maka ini disebut mu'tadin. Orang yang melampau. Artinya bila kita sebut perkataan i'tidak ataupun mu'tadin, merujuk pada dosa, merujuk pada doa yang kuat. Sebab kata Nabi SAW, kullukum yunaji rabbahu. Fala yuzi ba'duhum ba'dan. Setiap orang kamu berdoa pada Allah, jangan seorang mengganggu orang lain. Kalau kita doa, tuan-tuan duduk 3-4 orang mesti kita doa, ya Allah, ya Allah, ni doa kuat-kuat ni, kita pun hilang fokus. Yalah kita baru apa doa 2. Oh, di doa kuat, lupa habis. Akhirnya Jawa juga kita keluarnya last sekali. Jadi itu maksud mu'tadin. Pertama maksiat. Yang kedua doa minta benda-benda mustahil ni. Ya Allah, bila aku muda balik. Kita dah umur 50 nak muda balik. Ataupun kita ni umur 70, ya Allah aku nak beranak anak kembar. 70 menopause 3 kali dah. Tapi nak juga kan Ustaz, Allah berkuasa betul. Tapi itu tak ada adab dan doa tersebut. Habis Sarah boleh Ustaz? Sarah boleh, ni boleh. Kata kita, sebab tu doa tu kena ada adab. Adab tu tinggi. Bila kita sampai satu tahap, kita tahu benda tu memang tak perlu kita minta. Tak perlu. Kita ni, kita biasa-biasa doa, ya Allah, bila aku nak jadi Perdana Menteri. Nak jadi Perdana Menteri, tapi dia ni hati pun tak langsung. Biarlah biar dia lantik secara gitu, cara mimpi. Biar semua ahli parlimen bermimpi lantik saya. Oh, dia punya, orang kata, tasawuf dia, gambaran tu mustahil sangat. Jadi nak doa tu agak-agak lah. Ukur baju, ataupun ukur baju kat badan kita. Beradablah dengan Allah apa yang kita minta. Sebab itu Nabi SAW tekankan doa ni biar banyak minta ampun.
Tuan-tuan bayangkan saya sedikit sikit Ustaz. Kalau malam Lailatul Qadar tu doa mustajab. Kalau Rasulullah biarkan kita tak ajar apa doa patut kita doa, saya rasa doa macam-macam kita ni. Jadi Nabi kata, mintalah Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Minta ampun dosa. Itu doa terbaik. Bayangkan kemuncak kemustajaban doa bulan Ramadan, kita minta Allah ampun dosa. Itu yang patut daripada kita minta muda baliklah, kita minta benda-benda yang kita kata tak mungkinlah kita dapat kerana perjalanan usia kita pergi. Wallahu a'lam.